Okay, alright. Okay, so kami tengok arithmetic progression. So yang pertama kali, apa yang kami kena tengok dalam soalan, tentukan dia ialah arithmetic dulu. Okay, sebab arithmetic and geometry, dia dua tu separated. Okay, separated. Sebab dia punya semua formula adalah beza. Okay, so sekarang ini arithmetic. So kami akan ingat Tn sama dengan A plus in the bracket n minus 1D. Okay, Tn sama dengan A plus n minus 1D. Okay, lepas tu hasil tambah. Hasil tambah formula Sn sama dengan n over 2 in the bracket 2a plus in the bracket n minus 1d. Okay, so ini dua ini yang paling penting dalam arithmetic. Dan satu lagi yang paling penting apa itu dalam arithmetic? Apabila kami cakap arithmetic, then we must know that apa tu? Apa untuk tentu dia ialah arithmetic? D. Yes, okay. D1 equals to D2. Ini adalah yang paling penting, okay, untuk arithmetic. Okay, so dua formula ini lepas tu dia bagi tahu hasil tambah 4 sebutan pertama means S4 lah, okay, sama dengan 14. Okay, dan sebutan ke-6, sebutan the term means T6. Alright, so Tn ini ke-6 means T6 lah, equals to negative 7. Right, lepas tu cari sebutan pertama means we need to find the A. Beza sebenarnya ialah D lah. Okay, jadi kami kena cari keluar apa tu A, apa tu D. Okay, so maklumat yang dia bagi ya dua ini saja, S dengan T. Alright, jadi kami tukar simbol ke formula. Right, so T6 means A plus n minus 1. Means A plus 6 minus 1 lah. A plus 5D equals to negative 7. So this is first equation. Alright, so the second one kami tengok sum punya formula n over 2. Alright, so kami substitute itu n equals to 4. Right, sebab S4 kan. Right, so 4 over 2 the bracket 2a plus n minus 1 means 4 minus 1 means 3d. Right, so sama dengan 14. Okay, so we simplify. Jadi 4 over 2 ini boleh dapat 2. Lepas tu saya pindah ke belah kanan. So jadi bahagi. Means 2a plus 3d sama dengan 7. Right, ini boleh ya? Saya pindah 2 ini ke bawah. Okay ya? Okay, so this is second equation. Right, so ini kami boleh guna persamaan serentak. Okay, ini dua ini merupakan persamaan serentak. So just use your penghapusan ataupun penggantian. Okay, so tengoklah apa-apa yang kamu nak. Okay, so ini kami boleh guna penghapusan lah. Kalau nak guna penghapusan, kami mesti ada satu yang sama. Okay, tetapi kalau kami tengok ni atas tu A, bawah ni 2A. Right. So, tak boleh mah. Okay. Kami nak hapus tu, maknanya ada nombor yang sama. Okay. Maknanya, yang satu tu, equation satu tu, kami kena apa? Darab 2. Alright. So, yang pertama itu, kami darab 2. So, kami dapat 2A plus 10D equals to negative 14. So, ini yang ketiga lah. Okay, equation yang ketiga. Right. So, we use 3 minus 2. Right, sebab ini positif dengan positif. Sekarang kami cuma tengok A sahaja. Alright, so 2A and 2A. Dua-dua positif. Dua yang sama means we use minus. Sama, minus. Okay, tak sama means plus minus, kami guna plus. Boleh faham Okay, so ini 2A minus 2A means sudah hilang lah. Lepas tu tinggal 10D
minus 3D sama dengan negative 14 minus 7. So 7D equals to negative 21 and D equals to negative 3. Right, untuk cari A, kami masukkan D ke mana-mana sahaja. So saya masuk ke 1, so D equals to negative 3 into 1. So A plus 5D, negatif 3 lah, sama dengan negatif 7. So A minus 15 equals to negative 7. And A equals to negative 7 plus 15. So you get 8. So A sama dengan 8. D sama dengan negatif 3. Boleh? So ini kami boleh guna kalkulator juga. Sebab ini sama dengan yang bab 4. Okay, ini sama dengan bab 4 saja. Cuma dia dua unknown. Alright, jadi dua unknown masuk apa? Kami masuk equation punya mode. Lepas tu unknown tu kami pilih 2 lah. Okay, sebab dalam bab 4 dia ada X, Y, Z mah. Kami pilih yang 3. Okay, so ini kami pilih yang 2 sahaja. So tekan 2, lepas tu masukkan A1, B1 and C1. Right, so masukkan 1, dan 5, negatif 7, dan A2, 2, 3 dan 7. Kamu akan dapat A sama dengan 8. 第几面啊？这是第几面啊？66面。66 66。Okay, sorry 我知道，因为我去冲凉。It's okay, it's okay. Right, so if you tekan calculator, you will get X sama dengan 8 and Y itu sama dengan negative 3. So X dekat sini masuk A lah, Y itu D lah. Okay, boleh ya? Kami boleh guna calculator untuk double check. Okay, so boleh ya? Okay, ada apa soalan tak? Tak ada. Okay, so now kami tengok yang keenam ini. Suatu gerai menjual teh tarik memberikan pilihan kepada pelanggan-pelanggannya sama ada menggunakan susu pekat atau susu cair. Okay. So pada suatu hari tertentu gerai tersebut mempunyai 70 tin susu pekat dan 48 tin susu cair. Okay. Gerai itu menggunakan 5 tin susu pekat dan 3 tin susu cair dalam sehari. Selepas berapa harikah bilangan baki tin bagi kedua-dua jenis susu itu adalah sama banyak? Alright, so dia nak tahu, okay, sekarang ada 70 tin, 48 tin, so mungkin 9 hari atau 10 hari, susu pekat pun tinggal 5 tin sahaja, dengan susu cair pun tinggal 5 tin sahaja. Alright, so itu satu contoh. So sekarang kami nak cari keluar apakah hari ini. Okay, so kalau dia cakap selepas beberapa hari, dia bilangan sama banyak. Sekarang kami tak payah cari keluar dia punya bilangan adalah berapa. Okay, no need to find out. So adalah sama banyak maksud. Kalau sekarang kami bahagi dua, satu yang pekat, satu yang cair. Okay, so dia punya Tn dekat pekat ini dengan Tn dekat cair ini akan sama. Okay, so ini maksud bilangan baki sama. Okay, Tn sama dengan Tn. Alright, so pekat punya A ialah 70 dan dia punya D ialah berapa? D berapa? Pekat dah, pekat. 5. Bolehkah saya tulis 5 ni D? Adakah 5 D ni? Kami guna itu dia kami tambah ke atau kurang? Means 70 tin lepas tu jadi 75. Kami kurang kan? Okay, so negative 5. Okay, means dia punya A T1 tu 70, T2 akan jadi 65, lepas tu 60 and so on. Okay,
Jadi AD kami sudah ada, right? Lepas tu kami pergi tengok cair punya, dia A itu ada 48. Lepas tu dia guna 3 tin. Okay, so D sama dengan negative 3. Right, so dia akan sama dengan 48, 45, 42 and so on lah. Okay, dia guna mesti kurang mah. Okay, lagi guna lagi banyak. Wah, siap lah macam tu. Okay, so yang ni. Okay, yang penting sekali ya. Kalau kami nak tengok bilangan adalah sama banyak, we no need to find out the Tn sama dengan berapa. Okay, no need. Right. Ini maksud Tn dekat pekat sama dengan Tn dekat cair. Okay, so kami tulis keluar, tukar dia sebagai formula. Right, so Tn sama dengan A plus N minus 1D. So A tambah N minus 1D. Okay, kami tulis dulu. A plus N minus 1D. Lepas tu baru masukkan nilai masing-masing. So 70 tambah N minus 1, negative 5, equals 48 tambah N minus 1, negative 3. Okay, lepas tu kira keluar N sahaja. Right, so 70 minus 5N tambah 5 sama dengan 48 minus 3N tambah 3. Okay, so kalau kamu ada masuk kelas saya kemarin, saya ada bincang soalan seperti ini. Okay, so you can understand better lah. Okay, tapi tak ada orang join. Apa benda ni? Okay, so 75 minus 5N sama dengan 51 minus 3N. So, 75 minus 51 sama dengan negative 3N tambah 5N. So, 24 sama dengan 2N and N sama dengan 12. Maknanya, T12 dekat pekat sama dengan T12 dekat cair. Okay, means selepas 12 hari lah. Okay, dia bilangan adalah sama. Okay, so kami boleh tulis keluar. Okay, if you want to prove, okay, so 70, 45, 40, dan 55, dan 50, 45, 40, 35, 30. Okay, 30 ya. Dan cair sini 48, 45, 42, 39, 36, 33, 30, 27. Wait dah. 48 tolak 3 kan? 3 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Apa benar ni? Wait a minute. Let's check again ah. Tengok apa yang ada salah dekat sini. Wait ah. Kita tengok ada apa yang salah tak? 3N A plus N minus 1D. So 48 minus 3N tambah 3. 70 minus 5N tambah 5. Okay. Why kami dapat 12 tetapi masa kira tak dapat lah. 70, 65, 60, 55, 50, 45, 40, 35, 30. 48, 45, 42, 39, 36, 33, 30. But let's try again. Saya tulis sampai akhir sekali. $15. Okay, so 3 ini juga 27, 24, 21,
18, 15. Okay. Alright. Okay. So, selepas berapa harikah yang sama banyak? Okay. Walaupun, kalau kami tengok ni, ini juga ada 30. Okay. Sini ada 30. Sini juga ada 30. Tetapi, memang dia punya bilangan sama, tetapi hari tak sama. Okay. Means apabila itu yang cahaya punya sudah 30. Okay, kami tengok cahaya punya yang 30 tu hari yang keberapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yang ketujuh. Okay, so kalau kami tengok hari yang ketujuh untuk pekat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 40. So, dia pada hari yang sama, itu bilangan tak sama. Right, so apa yang kami nak cari ini? Kami nak cari pada hari yang sama dan dia punya bilangan adalah sama. Okay, jadi cuma 15 yang inilah yang valid lah. Okay, so kami bukan saja tengok jumlah, tetapi nak tengok hari yang sama juga. Right, so we just use this formula lah. Okay, guna formula ini cukup. Boleh faham? Ini. Boleh ya? Okay, just do it step by step lah. Okay, right. So next. Oh, Mr. Lee. How are you, Mr. Lee? Okay, so yang tujuh ni diberi bahawa, okay, we got 3. Okay, kami ada 3 term dekat sini adalah 3 sebutan berturutan. Okay, so see ya. Ini adalah 3 sebutan berturutan sahaja. Okay, dia tidak cakap yang pertama. The first 3 terms. Means 3 terms ini dia boleh dekat tengah-tengah. Okay, so kalau dia cakap 3 sebutan berturutan yang pertama, yes, is T1, T2, T3. Okay, but ini dia tak cakap, so dia dekat tengah-tengah. Dia boleh dekat belakang, boleh dekat depan, boleh dekat tengah. Okay, so yang ini dia akan tanya kamu sebutan pertama. Okay, that's why dia boleh tanya kamu the first term lah. Okay, so jangan tengok, the first term is x plus 1 habis. Okay, so x plus 1 dia juga cakap, ini adalah yang ke-12. Okay, so ini adalah satu janjang geometri. Okay, tengok baik-baik ya, geometri. Dengan nisbah sepunya 1/2. Means R equals to 1/2 lah. Okay, so untuk cari nilai X. Dia bagi tahu, dia ada bagi maklumat I equals to 1/2. So, cuma guna inilah. Use the formula. T2 over T1. Right, R equals to T2 over T1 or T3 over T2. T4 over T3, up to you lah. Right, so ini 2x minus 7 over x plus 1 sama dengan 1/2. Okay, so cuma solve the x sahaja. Right, so ini kali bersilang lah. So 4x minus 14 sama dengan x plus 1. So 4x minus x sama dengan 1 plus 14. So 3x equals to 15. So x equals to 5. Okay, ataupun kamu boleh cuba sebab we know R1 equals to R2. Sebab untuk geometri, ini satu syarat dia yang paling penting. Untuk arithmetic, D1 equals to D2. But untuk geometri, R1 equals to R2. Okay, so you can use this, okay, to prove the X sama dengan 5. Okay, guna R1 sama dengan R2. Okay, so ini kamu buat sendiri ya. Okay. So, untuk B, sebutan pertama jika X plus 1 ialah sebutan ke-12. Okay, so kami sudah dapat value X.
Okay, 5. Jadi ini 5 tambah 1, ini 6 lah. Okay, jadi 6 ialah sebutan yang ke-12. Okay, means T12 equals to A R n minus 1 means 11 lah. AR 11 dan sama dengan 6. Okay, T12 sama dengan AR 11. Okay, sebab original formula Tn sama dengan AR n minus 1. Okay, masih ingat lah sebutan punya formula. Right, so AR 11 sama dengan 6. So R kami sudah ada 1 over 2. Dia sudah bagi ya. So A 1 over 2 11 sama dengan 6. Okay, so untuk cari A, kami terus pindah 1 over 2 kuasa 11 ke bawah. So 6 over 1 over 2 to the power of 11. So guna kalkulator untuk kira. Yes. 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 Alright, so A sama dengan 12288. Okay, A sama dengan 12288. Alright, so sebab dia punya A ini yang besar, okay, nilai yang besar lepas tu dia punya R dia separuh 1 over 2 So dia baru boleh dapat 6 pada kedudukan yang ke-12. Okay, kalau kamu dapat 100 dan habislah. Okay, 100 you kali dengan 1 over 2 sudah 50 dan 25, 12.5. Okay, so dia kecil sangat. Okay, so you may try out lah. Okay, tekan calculator, tekan. Okay, kali dengan 1.5, 1 over 2. Okay, boleh 12255, 12288. Semua boleh dapat, boleh Okay, right, next. Kalau kami tengok yang 8 ini. Okay, dia bagi sum punya formula. Okay, diberi bawah hasil tambah, dia bagi sum formula. So, kalau dia sudah bagi formula, okay, so ini dia cakap arithmetic jangan arithmetic. So, ini kami tak perlu pergi cari keluar dia punya A berapa, dia punya D berapa, okay, then we compare, we no need to do that. Okay, so Sn dia bagi macam ni, so kami akan guna formula ini. Okay, so sekarang dia nak cari sebutan ke N. Apa maksud ini? Sebutan ke N means Tn lah. Okay, so Tn sama dengan apa? We know the formula, jangan arithmetic punya formula. A plus in the bracket N minus 1D. So, just cari keluar apa itu A dan apa itu D. Okay, so we will use this formula, Sn formula, to find out the A and D. Okay, macam mana? Okay, so sekarang A ini apa? Pertama, the first term. Okay, means A ini T1 lah. Okay, alright. So sekarang, I tanya kamu, S1, apa maksud ini? T1, yes. Right, so we will not have S0, okay, and start from 1. Okay, so S1, kami ini sama dengan T1. Okay, ini saya terbalik. Saya tulis T1 equals to S1. Alright, so equals to 1 over 2, 13 minus 3, 1. So 1 over 2, 13 minus 3, you will get 10, and ini sama dengan 5. Okay, means T1 equals to 5, T1 sahaja, right? So we got A already. Sekarang kami tengok D. Macam mana pergi cari D? So D equals to what? Apa 9?
Yes, T2 minus T1. So sekarang kami sudah ada T1. So sekarang kena pergi cari T2 lah. So T2 kami macam mana cari? Yes, we will do it again. Kami akan cari S2. S2 ah. So S2 equals to 2/2 13 minus 3 kali dengan 2. So 1. Okay, 13 minus 6 you get 7. Okay. Adakah 7 ini yang kami akan guna untuk tolak T1? Tengok baik-baik ah. Guna 7 tolak. Hah? Ini ialah S2. S2 sama dengan T2 kah? Tak sama, alright. So kami kena faham T2 ialah apa? S2 ialah apa? S2 ialah no T1 T1 tambah T2 sama dengan S2 mah. Alright. So if you want to find T2, kamu kena guna S2 tolak T1. Right, boleh ah? Okay, so S2 sama dengan T1 tambah T2. So, kalau kami nak cari T2, kena guna S2 minus T1. Okay, so sama dengan S2 minus S1 lah. Okay, S2 minus S1 you will get T2 lah. S3 minus S2 you will get T3. Okay, again ah, S3 minus S2 kamu akan dapat T3. Betul kan? Alright, so just samalah. So T2 kamu akan guna S2 minus S1. And S1 itu adalah T1. Okay, so S2 minus T1 sama dengan 7 tolak 5. So kami dapat 2. Okay, so T2 ialah 2, bukan 7. Okay. Right. So kami dapat D sama dengan T2 minus T1. T2 minus T1 sama dengan 2 tolak 5. So D sama dengan negative 3. Right. So kami sudah dapat A and sudah dapat D. So tulis, masukkan nilai-nilai lah. So Tn sama dengan A itu ialah 5. Then tambah n minus 1, d negative 3. So we open bracket 5 minus 3n plus 3. So you get 8 minus 3n. So ini kemarin saya sudah ada bincang okay, soalan yang seperti ini. So see, don't want to join, lazy, malas. Apa benda ni? Okay, boleh Okay, so of course kamu kena buat satu yang kemas lah. Okay, jangan terbang sini terbang sana. Okay, kamu punya jalan kira. Okay, so it should be a nice flow. Okay, so yang 9. Wow, okay, so ini SPM 2018. Okay, so seorang murid mempunyai seutas dawai dengan panjang. So kalau kami nampak panjang, apa yang kami kena fikir dekat sini? Kalau kami tengok panjang, apa yang kami kena fikir? Dia ada kaitan dengan apa? Perimeter, very good. Okay. So panjang ini masuk perimeter. Okay, 13.16 meter. Tengok baik-baik meter. Right, so mungkin kami akan kena tukar ke cm.
So, murid itu membahagi dawai itu kepada beberapa bahagian. Setiap bahagian akan membentuk satu segi empat sama. Segi empat sama means square lah. So, Raja 7 menunjukkan 3 buah. Okay, 3 buah. Okay, so berapa buah segi empat sama yang boleh dibentuk oleh murid itu? So, kami sudah dapat panjang ini masuk perimeter. Maksud dia nak buat 10 ke 15 ke 100 segi 4 usul. Semua panjang tambah sekali mesti sama dengan 13.16 ni. Okay, so sekarang kami cuma tengok perimeter. Okay, tidak kaitan dengan luas ke apa-apa, tak payah. Okay, so macam mana pergi tengok dia punya perimeter. Adakah perimeter ini akan jadi satu janjang? Itu yang kami kena tengok. Okay, so ini yang pertama. Okay, tengok square yang pertama, 4 kali 4, 16 lah. Okay, square yang kedua, 28. Okay, so kami nak boleh nampak, oh, dia ialah 12. Okay, so adakah ini ialah 12? 40. So, 12 juga. So, adakah ini jadi satu janjang? Yes. Okay, dia punya perimeter telah menjadi satu janjang. Okay, so, means that T1 sama dengan 16, T2 ialah 28, T3 ialah 40. Okay, so dari sini kami dapat A sama dengan 16, D sama dengan 12. Okay, dan semua tambah sekali SN. Okay, sebab 3 ini cuma yang pertama, berapa, belakang ada berapa biji itu kami tak tahu. Okay, so sekarang kami kena kira keluar lah. So, semua tambah sekali. Dia punya panjang akan sama dengan, so semua ni cm, so we need to change to cm lah. So, 1316. 1316. Right, so SN formula, n over 2, 2a plus in the bracket n minus 1d sama dengan 1316. Okay, so n itu yang kami kena cari, right? So, 2 ini, okay, kami tengok jalan kira. So, 2 ini kami boleh hilangkan dia dulu, okay, sebab saya tak suka fraction. So, buang dia pergi belah kanan. Right, so you left n in the bracket 2a itu berapa? A 16. 2 kali dengan 16, then plus n minus 1, d is 12. Right, then equals to 2 kali dengan 1316, you get 2632. Right, then kami simplifykan benda dalam bracket dulu. Okay, jangan buka yang besar punya tu. Tengok yang kecil dulu. So, n in the bracket 32 plus 12n minus 12. You get 2632. Right, so we simplify again. We get 20 plus 12n sama dengan 2632. Okay, then sampai sini kami sudah tak boleh simplify dah. Baru buka kurungan. So you get 20n. Okay, saya terus. Okay, saya susun balik ya, jadi satu kuadratik ya. So tambah 20n minus 2632 equals to 0. Okay, so I try to simplify. Okay, saya guna ini divide by berapa? Divide by 4. Okay, divide by 4. So 3n squared plus 5n minus 658 0. Okay, so guna kalkulator. Apakah n yang kamu boleh dapat ni? 14 dan negatif 47/3. Right, so dari sini kami boleh guna jawapan ini untuk revert balik ya. Okay, cari balik kamu punya dua bracket. Okay, so ini n sama dengan 14 means
3n minus 14. Right? So negative 47 over 3 means 3n plus 47. Alright? Boleh ya? Okay, so apa yang kami kena pilih? Dekat sini. 14 n equals to 14. Right? Sebab negatif n itu tidak valid. Okay, dan n itu dia mesti satu digit number. So even you get 2 decimal, okay, dua jawapan yang positif, satu 14, satu 1 over 2. Yes, it's positive. Okay, but 1 over 2 doesn't exist. Okay, boleh ya, boleh faham So n dia mesti rigid number. Okay, cannot decimal, cannot fraction. Okay, tak boleh ya. Okay, boleh faham sampai sini? So it is a little bit different from our latihan, but still kaitan. Okay, still kaitan. Okay, so please come Monday class. Okay. Janganlah malas apa benda. Impossible lah, habis lah. Ayo. Okay, alright. So we continue. 3 sebutan pertama yang positif. So tengok positif positif bagi suatu janjang geometry. Okay. So we got 2p and 18. Cari nilai p dan nisbah sebunya. What? Okay, so nilai p dan nisbah sebunya. So how? Right, so you use formula. Adakah ini boleh guna formula? Guna Tn punya formula, Sn punya formula. So dalam geometry we got one more yang apa? Ketakterhinggaan, sum to infinity. Okay, sum to infinity. So we can use the three formula dekat sini. No. Okay, bukan, tak ada. Okay, so cannot. So how? Apa yang kami boleh guna dekat sini? Yes, R1 equals to R2. Always remember, kalau kami tak boleh terus guna Tn formula or Sn formula or S to the infinity formula, so cuma satu, we back to basic. Okay, R1 equals to R2. Okay, means P over 2 sama dengan 18 over P. So P square equals to 36. So P equals to plus minus 6. And because of positive, kami punya P adalah 6. Okay, we see there's a positive over there. So P sama dengan 6 lah. So we got a P, then kami boleh cari nisbah sebenarnya ada R. So R equals to P over 2 sama dengan 6 over 2 lah. So we got 3. Okay? Boleh? Easy? Boleh ya? Easy ya? Okay. Okay, right, you there? Ada orang lagi ya? Semua tidur Ada orang tidur Apa benda Hey. Hello, Mr. Lee. You there, Mr. Lee? Mr. Lee, you there? Mr. Lee ni buka tidur Habislah Mr. Lee, habislah. Semir respond Mr. Lee. So ya, okay, right. Then SPM 2012. Dalam suatu janjang geometri, sebutan pertama, okay, nisbah sebenarnya, okay, then diberi sebutan ketiga. Sebutan ketiga. Okay, so this is a geometry Okay, so ketiga means T3 lah. Melebihi
Sebutan kedua, T2. Sebanyak 12A. Apa maksud ini? Ini maksud T3 lebih T2 12A. Maksud T3, kalau kamu tolak T2, kamu akan dapat juga 12A. Ini maksud dia. So, ini melebihi ini tidak kaitan dengan ketaksamaan the symbol. No symbol here. Okay, bukan nampak berlebihi, berkurang, then we got a symbol. No. Okay, boleh faham yang ni ya? T3 minus T2 sama dengan 12A. Alright, so sekarang kami tengok ini adalah satu geometri. So, geometri kami tukar sebutan ke formula. So, T3 ialah AR2, T2 AR lah. So, AR2 minus AR equals to 12A. Okay, so kami nampak ini, ada A, ada A. Macam mana solve? So, luckily kami punya A macam kiri ada, kanan pun ada. Maksud boleh tarik keluar. So, R square minus R equals to 12A. So, A and A cancel out. So, we left R square minus R minus 12 sama dengan kosong. Okay, so you got R minus 4 and R plus 3. Okay, so you have two answer, 4 and negative 3. So this is the answer lah. But kami nampak, cari nilai-nilai. Nilai-nilai. Right, so English ini yang find the values ini kurang satu S. Find the values of R. Okay, so we got two answer dekat sini. Okay, boleh faham? Boleh ya? Easy peasy. Okay, next. 12. Oh, yeah. So, ini ialah apa? We can change decimal. Ini panggil recurring decimal. Means berulang. Okay, dia punya decimal places yang berulang. Okay, so dekat sini, dia boleh, sekarang kami boleh nampak dia 36, 36, 36 yang berulang mah. Dia boleh tulis dengan cara 36. There's a garis dekat atas. Ataupun dia guna dot. Okay, boleh. So, ini juga masuk recurring decimal. Okay, so yang ini dia boleh pisahkan, okay, yang berulang. So, ini sama dengan 0.36 tambah V. So, V itu ialah 0.0036 and W ialah 0.000036. Okay, so kamu tambah 3 ni, kamu akan nampak 0.36, 36, 36, 36 and so on lah. Okay, yang belakang ada banyak lagi. Recurring decimal means endless. Okay, boleh ya? Okay, dan macam mana nak tukar dia sebagai satu decimal? Masih ingat lah? Tukar dia sebagai satu fraction. We will use the sum of infinity. Okay, so ini guna yang recurring punya tempat dan dia punya A sama dengan 0.36. Okay, saya tengok soalan dulu apa yang dia nak cari ni. The common ratio of the progression. Okay, alright. Okay, never mind. Okay, so A sama dengan 3.6. 0.36. Okay, lepas tu V sama dengan 0.0036. W ialah 0.00036. Alright, so A sama dengan 0.36 dan R sama dengan guna yang kedua
over yang pertama lah. So you get 0.01. Okay, so A sama dengan 0.36, R sama dengan 0.01. Then we will use sum of infinity sama dengan A over 1 minus R. Okay, so sampai R ini, soalan ini kami sudah jawab but we do more. Okay, we do more. I want to refresh. Okay, so sum of infinity sama dengan A over 1 minus R, so 0.36 over 1 minus 0.01. So you will get 36 over 99. Saya kira keluar lah. 0.36 over 0.99. So decimal, moving decimal, so you get 36 over 99. Okay, you can further simplify lah. So further simplify, you will get 4 over 11. Okay, so sekarang ambil kalkulator, you tekan 4 over 11. Adakah dia akan jadi 0.36363636? Yes. Alright. So this is the way to find it. Okay, so this is the first scenario. So now I will show you the second scenario. Yang ini dia berulang. Semua decimal ini berulang. But if depan ada barang yang tidak berulang, like 2.3, 2.3222222 and so on. Apa masuk ini? Apa yang berulang dekat sini? 2222. Okay, means 2 only yang berulang. So yang sebelumnya 2.3 no. Okay, tidak berulang. Alright, so kami kena separate the tidak berulang dengan yang berulang. Maksud apa? Ini separated like 2.3 tambah 0.02 tambah 0.002 tambah 0.0002 and so on lah. Boleh? 2.3 plus 002 plus 0.002. Okay, boleh ya? Dan sekarang kami kena guna itu sum to infinity. Okay, sum to infinity, yes. But dia punya A bukan, tidak kaitan dengan 2.3. Okay, kami kena pisahkan dia. Okay, so untuk sum to infinity, kami cuma tengok apa yang berulang sahaja. Means the bahagian belakang ini sahaja. Right, so sekarang A ialah 0.02, R sama dengan 0.02 over 0.02 over 0.02. You will get berapa? 0.1. Okay, you will get 0.1. Okay, next, sum to infinity, A over 1 minus R. So 0.02 over 1 minus 0.1, kamu akan dapat 0.02 over 0.9. So ini sama dengan berapa? 1 per 45. So sekarang ini 1 per 45 hanya untuk yang berulang punya part. Okay, so kalau untuk cari semua, we have to add back. Okay, tambah balik yang 2.3 itu. So sama dengan berapa? Give in the fraction. 209 over 90. Okay, so can you get 2.3222222? Yeah, can you get 2.32222? Yeah. Yeah. Okay, so two scenario. Tengok baik-baik.
Okay, so satu yang berulang semua. Okay, but another one is we separated. Okay, got something that doesn't ulang. Boleh? Ni sangka. Okay, boleh ah? So 拉铁走。Okay, boleh ah? Alright. Okay, so ada salin lah ni. Tak ada. Tulis sekarang. Apa benda ni? Salin. Ui. Ni you tengok ah, you boleh ingat ah apa benda ni? Tekan boleh lah. Ui. Salin ah, cepat ah. Apa ni?你这样抄，你看得懂在写什么？换一个格嘛，看得懂。我都看不懂了，在写什么？好像只有你第一次给自己看。现在答案的呈现方式看的。哎呀，上了，就是它的来源。喂，这个飘的是这个分池的水来的，分池水。因为现在很多的分池水。过滤过滤就是水。烧的分子水啊。没有啦，这个 osmosis， 这个是 reverse osmosis 啊，这个是 bekalan air pipe yang dirawat， 也就是说这个是用 pipe 的水，也就是用那个 osmosis 不是人体用 process 那个水，加蒸发，然后是蒸馏水。不是没有，这个是一格一格吧，里面这个是那个就是我们的水坝啊，水坝的水。水坝的水，这个水我们都会买的。我们这边是没有用分子水的，外面的一些地方比较穷的是会有。Alright, so we continue. Okay, so we already answered the questions. Okay, the A and B. Right, so sudah answer the B. Dia. Okay, then 13 ni. Diberi hasil tambah N sebutan pertama bagi suatu janjang geometri. Okay, so ini ialah janjang geometri ya. Tengok baik-baik ah. Okay, so SN sama dengan okay benar ni. So sebutan pertama. So T1. So T1 sama dengan S1. Right, so T1 sama dengan S1 equals to 5/2 in the bracket 3, 1 minus 1. So 5/2 over in the bracket 2 lah, 3 minus 1 mah. So tinggal 5 lah. So the first term is 5. Alright. Then common ratio. Nisbah sepunya. So R equals to A per 1 tolak R. Apa benda ni? A per 1 tolak R. Apa benda ni? 1 tolak R. No. Apa ini? Yang tak A over 1 minus R. What is this? This is sum to infinity. Sum to infinity. Nothing to do with this. Okay.
So ini nisbah sepunya common ratio is just R mah, normal R. Normal R mah. So R sama dengan apa? T2 over T1. Right, so T2 over T1. So now T1 kami sudah ada. So in order to find T2, macam mana kami nak cari? So T2 Yes. Okay, we find S2 first. Find S2 first. So S2 equals to 5 over 2, 3 to the power of 2 minus 1. So get 5 over 2, 3 to the power of 2. 6. Tuan. 6. Kuasa. Alright, 3 to 9. Tolak 1, 8. Jangan kira 6 dekat sini. So, we got 20. 32等于多少？ 9咯。啊，多可以10减1哦，Okay, so ini dapat 20 dan 20 over 5 betul tak? Tak betul. Tak betul, kenapa? Sebab T2 sama dengan S2 tolak T1. Yes, ini S2, ini dia tak kira sama ada dia arithmetic or geometric ya. S2 memang masuk T1 plus T2. Okay, fix. Okay, fix Right, so kami untuk cari T2, we will use S2 minus S1 means S2 minus T1 So S2 20 tolak T1 5. You got 15. Right, so R equals to 15 over 5. You got 3. Okay? Alright. Boleh Okay, so satu kalau kamu guna terus S2, okay, you get the answer, you get 4. Okay, lepas tu, tapi itu yang salah lah. Okay. So tengok baik-baik lah S2 and T2. Okay, next yang 14 ini, panjang sangat. Apa panjang sangat ni? Adam baru sahaja menamatkan pengajian diploma dalam bidang kejuruteraan means engineering lah. Dia ditawarkan, okay, Satria. Okay. Alright, so this is exactly the same questions as yesterday. So, tengoklah apa tak mau datang. Apa malas. Okay, nawarkan gaji permulaan 36,000 setahun dengan kenaikan sebanyak 5%. Okay, so ini persen sama dengan index number. So 5% kenaikan equals to what? 105%. Okay, so if we change to ratio, dia akan jadi apa? 105%. Change to ratio? Habislah apa benda ni? Ratio. I want ratio. Ratio you can in decimal places ma. No need fraction ma. Yes, 1.05 lah. Okay, so remember ini kalau kami cakap tambah 5% means 1.05. Kalau dia kurang 5% means 0.95. Okay, dia bukan 5% means R equals to 0.05. Very good, habis. Okay, so it's not only 0.05 Okay, kami akan ambil 1 sebagai tengah. Okay, it's like index number, remember. Okay, index number Okay, so sekarang ada ini Satria satu kereta proton Okay, lepas tu ada satu lagi syarikat perdana. Okay, menawarkan gaji permulaan 30,000 dengan kenaikan 9%. Okay, 9%. Right? So, satu gaji permulaan lebih, satu yang kurang. Tetapi dia punya percentage tak sama. Okay, jadi kalau masa lebih panjang, kami tengoklah mana yang lebih baloi dekat sini.
Okay, so Adam bercadang untuk memilih syarikat yang menawarkan jumlah pendapatan, means total, total yang paling tinggi dan menabung sebanyak 20% daripada gajinya, means total gaji. Like if sekarang dia cakap apa? Selama 10 tahun, selepas kerja 10 tahun. Okay, so let's say lepas 10 tahun, okay, kami dapat simpan like 100k, okay, 100k. So 100,000 so 20% from 100,000 is 20,000 lah. So 20,000 itu sebagai dia punya penabungan pelajaran. Okay, mungkin dia pergi ke Australia untuk teruskan, ataupun pergi China untuk teruskan dia punya pelajaran lah. Okay, so get a master or PhD or something lah. Right, so sekarang kami kena cari jumlah pendapatan yang paling tinggi, syarikat Satria ataupun syarikat Perdana selepas 10 tahun yang accumulate kami dapat berapa. Okay, so yang ni kami tengok ni, okay, syarikat manakah yang patut Adam pilih dan berapakah jumlah tabungan. Okay, so sekarang kami kena pilih syarikat dulu. Okay, so syarikat ini kami kena kepada dua part lah, bagi kepada dua part. So yang pertama kami nak tengok Satria dulu. Okay, so Satria dia punya A ialah 36,000 lah. Okay, lepas tu dia meningkat berapa persen? 5%. Okay, so R sama dengan 1.05. Dan sekarang sebab kami nak cari yes, N equals to 10. Apa tu 10? Okay. 10 years Alright, okay. So sekarang kami nak tengok N equals to 10 So as N equals to N over 2. So ini ialah ratio, ini adalah geometri ataupun arithmetic. Semua masih betul. So ini arithmetic or geometric? Geometric. Alright. So sebab arithmetic we just plus minus. But kalau ada percentage punya, sebab dia kali dengan mah. So kali dengan, so this is geometry. Okay, so geometry means sekarang kami nak cari guna sum punya formula ataupun sebutan punya formula. It means Tn or Sn. Tn or Sn. TN. So Tn means the sebutan yang ke-10. Yes, kami nak cari jumlah. Right, so we not just find the specific year. Okay, kami nak cari jumlah dalam 10 tahun tu dia boleh dapat berapa. Okay, so sekarang kami nak guna sum punya formula. Okay, so sum formula sama dengan apa? Remember, we got two types of formula. Sum formula for geometry. Okay, so it depends on R. Okay, so either one also okay. Okay, but if we follow the instruction, then we can save some workings. Okay, so just follow the instructions. Right? So sekarang R is more than 1. Okay, R more than 1. So more than 1 means we will use Rn minus 1 formula. Right? So Sn equals to A in the bracket Rn minus 1 over R minus 1. Okay, so the another formula is A in the bracket 1 minus Rn over 1 minus R. Okay, so both are the same. Okay, you can choose whether which one you want to use. Okay, but just follow the instruction. You can save a lot of workings. Okay, so just depends on R. Okay, depends on R only. Right, so more than 1, we use Rn minus 1. If less than 1, we use 1 minus Rn. Okay, itu sahaja. Right, so we use this A in the bracket Rn minus 1 over R minus 1. So as
10 sama dengan 36000 in the bracket 1.05 to the power of 10 minus 1 over 1.05 minus 1. So calculate and tell me the answer. So this is Satria, so we'll need to find the Perdana also. Okay, the same thing. Okay, exactly the same thing. Oh, hello. OK， 好，可以，没问题。好 ，Right, so calculate for me. Okay, both Satria and Perdana. Okay, I need to leave for 30 seconds.到啥45280吗？是啦，45280吗？对了。他是关他。啊 ，Berapa？ 各种不一样。啊？什么不一样呢？啊？Nearest RM nearest RM. So tell me, Satria berapa? Janing, berapa? Apa benda ni tidur? Come on. 这个452差一大的。Berapa? 差一个10块钱嘛。差一个4块钱。不知道为什么。会差一个4。可是我是只觉得这两个字。Hello? Tidur ah? Apa benda ni? No respond at all. Nah. So if no response, next week semua come back here. Cannot come back lah. Berapa? Halo. 啊？他们说我算到多，他们4块钱，算少4块钱。怎么样？我也不知道。再按多一次。Okay, so kami kena bundakan jawapan anda ke nearest ringgit. Okay, so means we no need the decimal lah. Okay, kalau lebih daripada 50 sen, kami kena masuk 1 lah. Kalau kurang means to 0. So we have 452804. Okay, 452804 So ini adalah Satya, Perdana. Apa ni? Ui. 我很少吃饭。我用定位有4个加德基。Kamu ada kira? Ada tak tahu macam mana tekan kalkulator? Ada orang tak tahu tak? Okay, so benda seperti ini kami kena kira dalam bracket punya barang dulu. Okay, tahu macam mana kira? Ayah. Tak boleh lah macam ni, tak boleh lah. 捡个4块。Perdana, juga sama, N sama, okay, tapi dia punya A dan R tak sama lah. A sama dengan 30.000, kan? Dan R equals to 9%, so it's 1.09. Okay, so kami tengok, adakah percentage ini, okay, dan lebih banyak daripada permulaan, okay, daripada dia punya gaji permulaan. Right, so
S10 equals to 30000. The bracket 1.09 to the power of 10 minus 1 over 1.09 minus 1. Huh? Yes, alright, so 455,788. 455,788. Make sure you know how to tekan calculator. Ah. Apa benda ni? Nanti tekan nanti tak dapat 2. Ah, ayo. Okay, so kalau kami tengok dari sini, 10 tahun. Adakah Satria bagi lebih banyak duit ataupun perdana yang bagi lebih banyak duit? Perdana. Okay, so dia lebih berapa? 3,000 lebih ya. Okay, so walaupun lebih sikit lah, tapi lebih juga. Okay, so don't look at the gaji permulaan. Okay, look at the increment. Peningkatan punya percentage. Okay, so dekat sini A itu sangat penting jugalah, exactly. Okay, so jangan pilih satu yang RM1,000 dengan RM30,000. Mesti pilih yang RM30,000 lah. Okay, so we have to balance. Okay, high gaji permulaan and high increment rate. Wow, bagi tahu saya juga, saya nak pi. Okay, okay, so susah nak cari lah untuk ni ha. Okay, so kami akan pilih perdana. Okay, perdana. Okay, so now dia nak kami cari berapakah jumlah tabungan untuk melanjutkan pelajaran. Yes, 20%. Okay, 20% of the sum lah. Okay, so just kali with 0.2. Yeah. 91158. Okay, so all bunda ke nearest ringgit. Okay, tak mau tengok decimal. So if you know bundar means salah. Okay, we have to bundar. Okay, boleh? Boleh, easy. Okay, next 15. Diberi 3, 6, X, Y, Z yang adalah 5 sebutan berturutan. Okay, you see it's just said berturutan. Bukan pertama, yang kedua, ketiga, no. Right? So, suatu janjang geometri. So, how to find the Z? 6 bahagi cari lah. Yes. Yes, alright, we just find out the R lah. So we got 6 and 3 ma. 6 over 3 we got 2 ma. So kami kali 2 lah. Okay, so you see there's 2 marks only. That means you doesn't need something that very rumit to do this. Okay, so just simple. Okay, do the simple thing. So 6X masuk dia X sama dengan 12. And Y equals to 24. And Z equals to 48. Itu masuklah. Kali 2. Soalnya. 不会啊。Okay, you cari lebih ya, tak ada masalah. Yang penting kamu cari lebih yang betul lah. If you cari lebih yang salah, dia akan potong markah lah. Okay. Potong satu. Potong satu. Your X, Y salah, Y your Z is correct. Tell me how? Alright, so ini easy. Right, then 16. Mohan, okay, Mohan mengambil masa 4 minit untuk menghabiskan kilometer pertama. Okay. Dalam suatu acara ralian 15 km. Okay, so sekarang ada 15 km total dia punya jarak panjang 15 km. So dia menghabiskan kilometer yang pertama guna 4 minit. Okay, kilometer yang pertama 4 minit, sangat cepat dan dia tidak dapat mengekalkan stamina-nya. Okay, dia bolat. Okay, bolat. So maka bagi setiap kilometer berikutnya dia mengambil 1/8.
lebih masa berbanding dengan masa yang diambil untuk kilometer sebelumnya. Apa maksud ni? Kalau dia first kilometer guna 4 minit, sekarang kami tukar ke second. Easy to calculate lah. So 240. Okay, ini yang pertama. Okay, pertama punya kilometer lah. Dan the second kilometer dia akan guna berapa lama? Ya? 1/8 lebih masa mah. Nah, so 1/8 ialah apa? Berapa persen ni? 0.125. Adakah kami kena guna ratio ni? Kami terus guna 0.125 ah? Boleh ah? Ini lebih, tengok baik-baik. Lebih. Yes, 1.125. Remember that the 1 there. Index mah, index. Okay, yang satu tu kena dekat sana. Right, kami bertambah 5%, means 0.05 ah. No. Okay, sebab kami ambil kira masuk yang satu ni, kami terus dapat dia punya nilai. Okay, bukan saja yang dapat, kalau kami kari dengan 0.125, kami akan dapat masa yang lebih itu. Tetapi bukan masa original dia. Okay, so kami kena cari keluar yang masa yang lebih, tambah masa original, baru boleh dapat masa itu. Okay, so you just kali 1.125 lah. Okay, so remember, kalau yang lebih lah, kurang lah yang ni, kami guna 1 sebagai nombor tengah. Okay, 1 sebagai nombor tengah. So, yang ni berapa second? Halo. Hai. Ada orang? Halo. Estina. Jing Tong. Hello. Wei Xuan. Hello. See, no response ah. Habis lah. Ataupun oh okay. Okay, ada. Okay, good. Okay. They all sleeping ah. Alright, so yang kedua ni berapa salah? 270. 270. Ha? Ma semua 270 lah. Okay, 270. Alright, so yang kedua ni 270 dan yang ketiga kami akan guna 270 kali dengan 1.125. Okay, so ini dia akan jadi apa? This will become, ini satu geometry atau algebraic? Geometry. Okay, so sekarang kami ada 240 saat untuk yang pertama. Okay, so semua sekali ada berapa kilometer ni? 15. Dan sekarang dia satu bahagian ialah 1 kilometer. So semua ni ada berapa bahagian? 15 lah. Means n equals to 15. Okay, jadi jumlah semua n sama dengan 15. Right, and ratio equals to 1.125 remember. Okay, bukan terus guna 1/8. Okay, so dia cakap peserta-peserta yang menamatkan lalian melebihi 2 jam. Okay, so kalau kami punya jumlah masa semua, kami lali jumlah masa lebih 2 jam, kami tidak akan layak untuk peringkat negeri. So dia nak tanya, Mohan layak atau tidak? So kami kena kira lah, Mohan itu kalau stamina dia guna masa adakah lebih daripada 2 jam ataupun kurang daripada 2 jam. Untuk semua sekali. Okay, so we need to find the sum of the time. Okay, so sekarang dia punya A, R and N, we will use in the aspect of time. Okay, tengok time ah. So inilah A, R, N. Okay, so kira dia punya sum.
In sum, kami tulis keluar dia punya formula dulu. So sekarang R more than 1 mah. So we use A Rn minus 1 over R minus 1. Okay, so A240, okay, then R 1.125, so ini S 15. 15 tolak 1 over 1.125 minus 1. Alright, so tell me berapa lama? Use minute also okay. Also okay, no problem. Okay. 9315. Oh, ni second. Second. Okay. So ini kami sudah tukar ke second okay. So berapa? 15.2. 那个 second. Second. 9315.4. Okay, so ini ialah second. Okay, so sekarang sebab dia nak dalam jam lah, so kami kena tukar. Okay, tukar balik ke jam lah. Okay, we tukar balik ke minute first. Okay, 9315.41 tukar balik minit. Macam mana? Bagi 60, so berapa? 155.2 7 minit. So tukar balik lagi ke hour. 2.59 hour. Okay, ataupun kami guna second terus divide by 3600, 3600. Okay, kami akan terus dapat hour. Okay, so sebab kami ini A ini kami guna saat. Okay, kami sudah tukar. Okay, kalau kamu terus guna 4 minit, 4, yes, is okay. Right, kamu akan terus dapat 155.27 lah. Okay, so it depends. Okay, kamu nak guna saat kah, minit kah, ataupun hour. Right. So this one conversion. Boleh ya? So adakah mohon layak? So sekarang the total time dia guna apa? 2.59 hour. So dia boleh layak kah pergi peringkat negeri? Tak boleh, tak layak. Okay, so tunjukkan kiraan. So this is kiraan lah. Okay. Boleh ya? Okay, so yang penting sekali kamu kena faham yang N itu. Okay, sebab dia satu bahagian dia ialah 1 kilometer. Okay, bukan setiap kali macam ni ya. So dia boleh satu bahagian ialah 0.5 kilometer. Okay, if dalam ini 15 kilometer mah, dan satu bahagian ialah 0.5 kilometer, so the total N ialah berapa? 没有听过。So kalau dia ada 15 km dan sekarang dia punya satu bahagian ialah 0.5 km. So ada berapa bahagian semua? Yes, okay, 30. Alright, so itu N itu depends on kamu punya limit satu bahagian ialah berapa. Okay, so bukan setiap kali itu 1 km. Boleh faham? Ya. Boleh ya? Okay, so depends on the questions Okay, jangan setiap kali hood. Okay, hood bagi dia 1 km. Okay, then 17. Diberi bawah sebutan, okay, dia sudah bagi satu formula dekat sini. So we just use the formula and now you see, nyatakan, state, and there's 2 marks only. So A1 mark, B1 mark. Okay, so guna mata. So now, the value of K, the nilai K itu apa? R is not equals to K. Apa benar? That one is fungsi. Okay. R is not equals to K. Means ratio ini dia mesti tidak boleh sama dengan apa? This is theory part No. Yes, satu is salah satu.
Satu is salah satu. Tetapi kalau satu tu kami letak masuk, we still can get an answer. Just bagi janjang, R cannot be 1. Yes. But in here, it can be 1. Apa benda? No, it's just an answer. It's just a value. A digit only. R cannot be K. Kalau ratio ini, apa syarat dia? R cannot be. We can positive, we can negative. Yes, we cannot be equals to 0. Okay, ratio ini tidak boleh dapat kosong. Kenapa? Okay, so K ini sama dengan kosong right? So kenapa tak boleh dapat kosong? Okay, so we use an example. If T1 equals to 1, T2 equals to 0, if only 2 then yes, R equals to 0 over 1, you will get 0. Alright? But how about T3? Apa kamu nak letak? If you put 0, 0 over 0 is max error. Yes lah. Okay, 0 over 0 is max error. Okay, that's why dalam pembezaan, okay, if you still remember differentiation, yang limit itu, masih ingat lah, we potong. Okay, but we cannot potong like 0 over 0 and infinity over infinity jadi 1. Cannot. This is cannot lah. Okay, still remember got this thing Okay, itu dalam bab pembezaan differentiation. Right? So it's all connected lah. Okay, so K cannot be the ratio cannot be 0. So K equals to 0 lah. Okay, then the first term sebutan pertama, so just masukkan lah. Okay, just masukkan. So T1 equals to 3R1 minus 1 over 2. So R1 minus 1 masuk apa? R0 lah. R0 sama dengan? R kuasa kosong? 1. Okay, so only left 3 over 2. Itu saja. Okay, maksud dia the first term R has nothing to do with. Okay, so cuma T2 we got R. Okay, T3 R squared. Okay, so T1 no R. Okay, so only 2 marks. So this one easy. Boleh? Boleh Hayya, ni tidur lepas tu tutup speaker kot. Sebab I cuba sebut kuat-kuat bagi kamu tak mau tidur. Lepas tu boleh control that, adjust the speaker. Apa benda. Then next time I use mic. Okay? Okay, 18. Diberi bawah P, 2 and Q. Okay, P2 and Q. 3 sebutan pertama. Alright, so first 3 terms. Okay, so T1, T2, T3. So jangan geometry, tengok baik-baik geometry. So express in terms of Q, ungkapkan dalam sebutan Q. Maksud dia, apa yang kami nak cari, yang bawah-bawah tu A and B tu, mesti ada Q sahaja. That means I don't want P, I cuma want Q. Right, so now, tell me the first term. The first term is what? P ya. So P, cannot lah, cannot. Tak boleh mah. Right, we cannot put P. Okay, but I know first term is P. Okay, first term is P. Okay, so kami mesti kena ganti benda ini, but later on. Okay, later on. So now, common ratio. Common ratio, R equals to what? Q bagi 2 lah. Okay, to 2 over P, then P lagi. Okay, so if you can terus dapat answer, just use that lah. Okay, so Q over 2. This is the ratio. Then how about this, the first term? Okay, so the first term, kalau kami tak boleh guna apa-apa formula, apa yang kamu ingat dekat sini? How you connect the P and Q?
Macam mana letak sekali dalam satu persamaan? R2 等于 R1。 Yes. Always remember this thing. R1 equals to R2. So 2 over P equals to Q over 2. Maksud P sama dengan 4 over Q. P 也是给在前面的。saya pindah tempat. Okay, silang first. 4 equals to PQ. And Q equals to, saya nak P ya. Okay, saya nak ganti P mah. So P equals to 4 over Q. Right? Boleh? Right, so P equals to 4 over Q means T1 equals to 4 over Q lah. Right? So I don't want the P. Okay, so there must be a way to replace the P. Okay, so R1 equals to R2. Boleh? Boleh. Alright, then B. The sum to infinity. So sum to infinity, very, very easy. There be a formula. A over 1 minus R. Right? So A equals to 4 over Q. Right? So always use that Q sebab dia nak dalam Q. So forget about that P. Okay, then R sama dengan Q over 2. So sum of infinity equals to 4 over Q over 1 minus Q over 2. Alright, so this is your 基本功. Okay, your basic, your kung fu. Show me what you got. You got nothing ah. So ini 4 layer okay, yang dulu kami cakap 3 layer, okay, yang atas fraction or bawah fraction, but this one atas dan bawah also fraction. So how? So 1 itu macam mana hilangkan? 4 per Q? 还没做完我，已经做。还没做完我，能做，还能做4 Q for Q for 2。Okay, then. So now how? Wait, hello. Apa ni? Ini tak susah pun. 拆出来。No, we cannot 拆出来 we cannot 拆 okay. So yang bawah ini you see there's 1 over there mah. So you want to hilangkan that 1 kan? So how to hilang? Make it the same. Yang bawah ini is fraction mah. So fraction if you want to plus minus, you have to be same 分母 same denominator. So make it the same 分母 first lah. Apa benda ni? So 4 over Q over 2 minus Q over 2. Then after this, how? 那个4本 Q 乘以2本2。Yes, okay. So if 4 layer, okay, dia decimal dia punya atas fraction, bawah pun fraction, we just only have one way. Means we terbalikkan yang bawah tu lah. Divide jadi darab. So 4 over Q kali dengan 2 over 2 minus Q. Right? So like this, we cannot to do any simplify. Okay, so there's no way to simplify over here. So we just kali. Okay. Tepi-tepi kali saja. Right, so 4 kali dengan 2 you 交叉乘 apa benda ni. Okay, kali tepi saja. So Q in the bracket 2 minus Q. So dapat 8 over 2Q minus Q square. Itu saja. 写的什么东西？你可以写整齐一点吗？写草稿那种。
Tak boleh lah. 不能提，那种提，有个人给你。好像整提有吗？我差点这个然后这边空一个东西啊。嗯。要提，哦，有些人。Okay. Alright. Boleh ya, boleh faham ini ya. Okay, so ini kami akan guna dalam fungsi. Okay, the first chapter. Okay, kami ada terbalikkan dia punya fungsi yang tu. Okay, so teknik ini kami akan guna lah dekat mana-mana pun. Alright, next. Paper 2. Okay, pada suatu hari tertentu, seorang pentena, this one macam sangat familiar. Familiar. Okay. Before the exam. Exam pun ada. Sebelum tu pun ada buat. Okay, tapi masih salah. 我错一点点。错一点点 masih salah. Okay. Alright, so pada suatu hari tertentu, seorang pentena mempunyai 3,000 ekor itik. Okay. Lepas tu dia mula menjual ternakannya sebanyak 250 ekor pada keesokan hari dan seterusnya bagi setiap hari berikutnya. Apa benda ni? Okay, baca sekali lagi ya. Dia mula menjual ternakannya sebanyak 250 ekor pada keesokan hari dan seterusnya bagi setiap hari berikutnya. Okay, means setiap hari, hari ini ada 3,000. Esok dia akan jual 250 dan hari lusa tu akan jual 250 juga. Okay, so setiap hari 250 lah. Dan pentena itu akan membeli makanan dahulu ternakannya sebelum dijual. Sebelum jual tu bagi makan dulu. Kenapa bagi? Kenapa bagi makan? Oh, 就是啊。Okay, so jika kos mentena seekor itik ialah 50 sen, so kira jumlah kos sehingga bilangan itiknya berbaki 500 ekor. Okay, tu sehingga bilangan itiknya berbaki 500 ekor. Okay, so sekarang kami tengok hari yang pertama dia ada 3,000. Okay, hari yang kedua dia akan tinggal lah. Okay, selepas menjual dia akan tinggal 2,750. Okay, so menjual sekali lagi 2,500 lah and so on. Okay, so sekarang kami nak tahu dia berbaki sampai berbaki 500 ekor. Dia guna berapa hari dekat sini? Ya, dia guna berapa hari dekat sini? 10 hari ya. So, calculate lah. Okay, baki 500 Okay. Okay, 10 means kira. So, berbaki 500 ekor. So, A sama dengan 3,000. D sama dengan negatif 250. Sebab ini dia kurang. Okay, menjual. Okay, so D itu negatif 250. So Tn sama dengan 500. Okay, so 500 sama dengan A plus N minus 1D. So 3,000 tambah N minus 1 D negatif 250. Right, so kita keluar dia punya N. So negatif 2,500. Okay. Dan sama dengan negatif 250N tambah 250. Okay, maksud dia negatif 2750 sama dengan negatif 250N. And N equals to 11. Okay, maksud hari yang ke-11. Okay, dia tinggal 500 ekor.
Okay, hari yang ke-11 dia dapat 500 ekor. Okay, so sekarang kami kena macam mana? Tambah semua sekali. Okay, so I now use the old method first. Okay, sebab sekarang 11 hari sahaja. Maksudnya, mungkin kami boleh tulis keluar. Kami senarai keluar dia punya ekor itik-itik dulu. So, 3,2750, 2500, we got 2250, 2000, 1750, 1500, 1250, 1000, 750, and finally 500. Okay, so yang ni, sekarang kami tahu 11 hari dia baru tinggal 500 ekor. Nah, sekarang kos menternak seekor itik ialah 50 sen sehari. Kira jumlah kos. Okay, so kami kena tengok, dia bagi berapa makan dah dekat situ. Okay, makan pun makan sampai gila ni. Okay, so satu ekor tu 50 sen sehari ya. So kalau kami tengok ni, hari yang pertama 3,000 ekor ini, dia ada makan atau tidak? Mesti semua makan lah. Okay, so semua makan ni berapa? Okay, kami tengok berapa ekor yang makan. Okay, sekarang kami tengok berapa ekor yang makan. So hari yang pertama 3,000 ekor. Hari yang kedua, berapa ekor yang makan? 5,000. Hari yang kedua. 2,750加3,060。hari yang kedua sahaja. 175哦。175。啊？乘出来了，乘出来了。375。就乘它一只吃了多少？ No. Okay, sekarang kami tak mau kira dia punya cost dulu. Kami kira jumlah itik yang makan punya dulu. Okay, so the first day 3,000, yes. The second day 2,750. Adakah 2,750 yang makan? 3,000 lagi. Sebab dia makan sebelum menjual. Okay, makan sebelum menjual means ini juga 3,000. So yang ni 2,750. Okay, and semua ini akan naik satu lah. Okay, 2,000 and so on. Okay, maksud dia kalau kami untuk kira sum terus, okay, apa yang kami boleh buat dekat sini? Okay, kami boleh, okay, kami tulis keluar semua. Okay, kamu try tambah semua sekali berapa? 1500, ini 1250, this one 1,000, and this one 750. Okay, you try tambah semua sekali berapa? $2,850. Kalau atas? 减3000不可以错啊。对哦，还有一个系统，So bawah berapa? Bawah tambah semua berapa? 22850 啊。我记得我2050啊？2050。2050上面还是下面？对面的。是？还是我？berapa apa deh? 250。Wih, apa nih satu orang tak sama punya semua? Wih,
Apa ni? 加2次3000吗？没有，我说前面的，我说前面的。 Yang bawah tu berapa? Eh, 2750 2750两次3000的这种。啊，2次3000。21750我说这个。啊。ada orang kira tak sama. 最后有500。没有750。Okay, so yang atas punya kamu dapat berapa? 不能，他的一个750，因为500不一样，不能减3000。18000。好咩？啊？子琪 18000。像你们呢。我操Okay? Boleh ah? 1920。 Apa ni? Aish. Aduh. 300 tambah 2750 2500 2250 2000 1750 1500 1250 1000 750 and 500 19250. 19250. Oops. 19250 ah. Okay, 19250. Okay, so kalau kami boleh nampak dekat sini ya, dia punya n. Kalau kami terus guna formula, means kami tambah semua, means 300 sampai 3000 sampai 500, dia akan beza sebanyak 2500. Okay, so 2500 ni macam mana kami boleh guna formula untuk cari keluar? Guys, so the answer it should be 21750 sebab ini ialah jumlah itik yang makan. Okay, dia ada jual atau tidak jual. Okay, dia kena makan juga. Okay, so ini total lah. Okay, kalau itik yang sama hari ini makan, esok pun makan, we consider 2 itik. Okay, sebab dia sudah makan 2 kali mah. Masuk 21750 punya kali itik sudah makan. Okay, so kali dengan Rn 0.5. So dia sudah berapa duit ya? Bayar berapa duit dah dekat sini? It should be 10875. So this is the answer lah. Yes, 你用 SN 的话是可以的。没有，这个是土法。土法。我用 SN 算的答案真挺怪的。Alright, let me see. Okay, so this is another way lah. Kalau kami guna benda itu, let's check. Kalau guna formula, wow. The total number of duck 19250. Hai, dia guna 19250 only ya. Mana boleh? 那上次也是一样的。我上次也是不一样问题。19250 sebab yang ini dia cuma kira, okay, yang A and L, okay, maksud dia guna atas punya barang sahaja. Okay, dia guna atas punya barang sahaja. 3000 sampai 500. Okay, so 500 itu dia tak jual, kena makan juga.
3,000 kena makan. Kami baca lagi ya. Pada suatu hari tertentu, seorang pendana mempunyai 3,000 ekor. Dia mula menjual ternakannya sebanyak 250 ekor pada keesokan hari dan seterusnya bagi setiap hari berikutnya. Penternak itu akan memberi makan dahulu ternakannya sebelum menjual. Ataupun dia sebelum menjual, yalah betul lah. Nah, cuma sekarang dia punya jawapan dia guna 19250 only. Boleh kah? Is this make sense? 19250. Adakah ini make sense? Nah, dia guna atas punya jumlah itik makan 19250 instead of apa yang kami tulis dekat sini 21750. Why? Maksud dia cakap yang 250 ekor tu dia jual tu dia tak makan lah. Tak bagi makan lah. Okay? So, kalau dia pula cakap yang akan memberi makan dahulu sebelum dijual. So, how? How? Why? Yes. Yes. Okay. Get this. Ambil soalan ini pergi tanya cikgu sekolah. Okay. Dan kami boleh buat bagi dia. Okay. You buat dua jenis bagi dia. Okay. So, the first thing, you use this 19250. The second thing, you use the bawahnya. Right. So, tengok dia agree yang mana. First or second. Okay, first or second, then why? Okay, but I approve second one Okay, but second one, if you use formula, you cannot use the formula at all. Okay, you cannot use the formula. Okay, so it's a little bit confusing over here. Okay, sebab yang ni lah, pendana itu akan memberi makan dahulu sebelum dijual. Okay. So, dia beli makan 250, dia ambil 250 ekor tu, bagi makan, jual, kira. Dia bagi makan dekat pagi-pagi lah. Dia pagi-pagi makan semua, lepas tu pilih 250, bagi jual. Dia pagi-pagi sehari lagi, bagi makan. Okay, so, I think yes. Okay, I approve the second one. So you go ask other teacher. Okay, whether what they agree lah. Okay. No, just which one they agree. Okay, how they understand the questions or not. Okay, so how they explain the questions or they said, oh, this question's got problem. Then the question got problem. Right. Okay. Yang kedua. Okay, hasil tambah n sebutan pertama bagi suatu janjang. Okay, dia sudah bagi satu SN formula. So, hasil tambah 10 sebutan pertama is so easy. So, berapa? Tell me the answer. It is so easy. Why? Siapa sah? Berapa? No, syntax error.
Apa benda ni? Tu yang 30 dan this one negative 23 over 2. So 15 kali dengan negative 23, you get negative 345. Yeah. Right, then B. The first term, first term T1. T1 lah. Okay, so T1 sama dengan S1. So equals to This one plus one. negative 48. Okay, so this one is first term, then common difference. Macam mana? So ini sama saja dengan tadi yang kami buat. Yeah. Right, so find out the S2. So S2 sama dengan 3 darab 2, 2 tolak 33 bagi 2. So 3 kali dengan negative 31, you will get, huh? Oh, bye bye. Right, negative 93. Right, lepas tu, this one S2, S2 is not equals to T2, so remember. So kami untuk cari T2, it should be S2 minus T1. So negative 93 minus T1 minus 48. You will get negative 45. Okay, so T2 ialah negative 45, T1 ialah negative 48. So dia punya D sama dengan T2 minus T1. You will get negative 45 minus plus 48. You get 30. Okay? Right, then C. The value of Q, nilai Q. Okay, diberi bawah sebutan ke Q. Sebutan ke Q adalah sebutan positif pertama bagi janjang itu. So tell me what is meant by this. Q, okay, ini nilai Q, sebutan ke Q, means yang ke berapa lah. So Q ini yang ke berapa. Ke berapa means apa? N. Means kami kena cari N lah. Dan sebutan ini adalah sebutan positif pertama. Apa maksud ini? Hah? Oh. TN 等于 positive Yes, positive means? means 倍加 n 减 1 No, positive apa maksud? positive 是大过0 Yes. Yes, more than 0. More than 0. Right, so sebutan positive means more than 0. We don't need to consider it is pertama or second. Okay, no need to consider that. Alright, so ini Tn more than 0. Okay, so Tn more than 0. So Tn ini ialah A plus n minus 1. T more than 0. Okay, so A itu berapa? A ialah negative 48. And we can change to Q if you want. Okay, but it's okay, we just stay with N lah. D ialah 3. More than 1, more than 0. So negative 48 plus 3n minus 3 more than 0. So 3n minus 41 more than 0. 3n more than 51 and n more than 20 more than 17. Right, so n more than 17 means berapa? N more than 17. 18 lah. Okay, so ini kami mesti kena tengok adakah dia ada equal sign or not. Okay, so positive means more than 0, not more or equal to 0. Okay, ini more than 0. Okay, so ini n sama dengan 18. So means yang ke 18 ini ialah the first positive. Right, so
Ini kami kena tukar ke Q so finally Q equals to 18. Okay, bukan saja N, itu Q yang sama dengan 18. Alright, so ada geometri lagi satu lagi. Allah, macam mana benda ni? Tak boleh lah. Okay, so your homework, okay, kamu sudah dapat kertas So buat sampai paper 1 habis. Okay, means ini yang linear law paper 1. Okay. Okay. Alright. Okay, so remember to ask your teacher about this duck, about this detail. Right, so okay, if there's no questions, then that's all for today. Alright, thank you everyone.